بسم الله الرحمن الرحيم الى حضره النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى اله واصحابه الكرام والى ارواح ابائنا ولامهاتنا ولاجدادنا ولجداتنا ولمشايخنا ولكافه المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الشيء لله لنا ولهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم وغير المغضوب عليهم ولا الضال الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأنصاره إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم يا معلم ابراهيم الحكمة علمنا يا مفهم سليمان فهمنا ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسقرنا مع داود الجبال يسبحنا والطير وكنا فاعلين يا رب إبراهيم ويا رب سليمان ويا رب موسى وعيسى ويا رب محمد صلى الله عليه وسلم اخرجنا من ظلمات الجهل والنسيان برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم امين اما بعد يا yang semuliakan tuan imam ahli ahli jawatan kuasa tuan-tuan pegawai masjid muslimin muslimat mudah-mudahan dirahmati Allah Subhanahu wa taala alhamdulillah kita rafa' syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa taala Pada malam ni kita dapat bertemu berjumpa mudah-mudahan pertemuan kita perjumpaan kita pada malam ni Allah kira sebagai salah satu daripada amal kebajikan kita. Tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Malam ni kita berada pada malam yang kesembilan daripada bulan Zulhijjah. Bulan Zulhijjah ini salah satu daripada bulan haram. Allah sebut dalam Quran, "Inna 'iddat ash-shuhuri 'indallahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum." Sesungguhnya bilangan-bilangan bulan di sisi Allah ada 12 bulan. Ketika Allah menciptakan tujuh petala langit dan juga bumi, minha arba'atun hurub dan daripadanya itu ada empat bulan yang disebut sebagai bulan haram. Bulan haram ini dijelaskan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Iaitu bulan yang tiga berhampiran Iaitu bulan Zulqa'dah, bulan Zulhijjah dan juga Muharram Dan yang bulan yang terdapat di antara bulan Jamadil Akhir dan juga bulan Syaban Iaitu bulan Rejab Empat bulan ini dikategorikan sebagai bulan Haram Muharram, Rejab, Zulqa'dah, Zulhijjah Dalam setahun Allah Ta'ala pilih Tiga puluh hari. Tiga puluh hari. Setahun ada tiga enam puluh hari. Allah pilih tiga puluh hari. Tiga puluh hari yang Allah pilih ni tuan-tuan. Tak duk sekali. Sepuluh yang pertama, Allah letakkan di permulaan bulan Muharram. Sepuluh yang kedua, Allah letakkan di akhir bulan Ramadhan. Sepuluh yang ketiga Allah letakkan di awal bulan Zulhijjah, tiga puluh hari. Satu sampai sepuluh bulan Muharram, dua puluh sehingga tiga puluh, dua puluh sehingga tiga puluh bulan Ramadhan, satu sehingga sepuluh bulan Zulhijjah, tiga puluh. Mana lebih baik antara sepuluh hari terakhir Ramadhan dengan sepuluh hari di awal bulan Zulhijjah? Ramadan pun hebat juga. Sebab Nabi SAW sebut, dalam bulan Ramadan ni ada suatu malam khairun min alfi syahrin lebih baik daripada seribu bulan. Dan dalam hadis Nabi kata dia berada di sepuluh malam yang terakhir. Mana lebih hebat. Sepuluh awal bulan Zulhijjah pun hebat juga. Mana lebih hebat antara dua bulan ni? Maka ulama kata, sepuluh hari terakhir Ramadhan hebat dia berada pada waktu malam. Sebab di situ adalah malam Al-Qadar. Sepuluh hari di awal bulan Zulhijjah hebatnya di waktu siang. Sebab hari pertama sampai hari ke-10 ni tuan-tuan adanya hari Arafah, adanya hari Tadhiyah hari yang cukup hebat. Sehingga disebut dalam satu hadis afdalul ayyam fi dunia" seafdal afdal hari di dalam dunia. iaitu ayyamul ashr Sepuluh hari pertama di bulan Zulhijjah. Makna hari yang pertama sampai hari yang ke-10. Malam ni kita duduk malam yang kesembilan dah. Malam 9 ni dikenali dengan malam Arafah, esok masuk hari Arafah. Apa benda yang disediakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita? Yang pertama adalah puasa. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam diriwayatkan oleh sebahagian daripada isteri-isteri Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di antara puasa yang Nabi tidak tinggalkan adalah puasa pada hari Arafah. Nabi tak tinggal. Isnin Khamis hari Arafah di antara puasa yang tidak ditinggalkan oleh istri, oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi esok kita puasa. Tak puasa tak apa tuan-tuan. Tak puasa tak apa. Kalau tak puasa esok, puasa lusa. Oh dia kata lusa nanti lepas puasa. Hari raya. Tapi kita puasa api lah sikit dah tak boleh esok tak boleh pasal apa esok tak boleh esok penuh rumah tok Bisan. tok Bisan pun buat kenuri esok lah. kalau kita tak pi segini, gini tok Bisan kata kenuri hang aku tak pi pula orang dendam dia dah. kenuri aku hang puasa kenuri hang pun aku demam ha dia buat lagu tu makna nak jadi bunga taik lah tuan-tuan pada waktu tu kita tak puasa sunat ni yusabitu ala fi'lihi wa la yu'aqabu ala tarkih kita buat dapat pahala dan kita tinggal tak berdosa. Tak disiksa kalau kita tinggal. Jadi esok tak boleh puasa. Pasal apa tak boleh puasa? Pasal kena rumah eh, tu pisah. tak puasa pula. Kita puasa hari 10. Ha. Puasa hari 10 tu tuan-tuan. Iaitu dengan cara kita keluar sembahyang raya tanpa menjamah sebarang makanan. Kalau hari raya puasa, sunat kita keluar mai sembahyang, kita makan? ketupat makan dulu. Anak dia kata, mak makan ketupat banyak. Eh. Ketupat ni kalian makan. Doktor kata ketupat tak apa, pulut dia tak boleh. Dia tahu. Tu hari raya fitri. Kita keluar daripada rumah, mai semayang raya, sunat kita makan juga. Sunat, makan. Seketui ke, dua ketui ke, tiga ketui ke. Hari Raya Aidil Adha, sunat kita keluar kita tak makan. Tak makan. Dia kata minum tak apa, minum tak boleh kalau makan tak boleh. Dia kata nak niat lagu mana? Tak kedu niat. Sopo puasa picik darah. Puasa picik darah kan niat pun tak tahu kat tuan-tuan niat. Doktor kata esok belum mai cek darah kena puasa dah. Makna tak makan. Dia tanya doktor nak niat lagu mana? Doktor tak ada niat. Kita pun hari yang ke-10 kita mai Sebelum daripada nak semayang raya kita terbit, kita tak makan apa. Waktu balik, kita makan. Di tahap tu pun tak boleh, tak ada puasa langsung. Dia kata tahap tu pun tak boleh, aku kalau tak boleh makan pagi, dia kata mampu gastrik. Tak sah ada puasa langsung. Tak apa juga. Jadi kita mula dengan isu. isu. Sebab apa Nabi suruh kita puasa isu? Sebab Nabi kata, orang yang puasa pada hari Arafah ni kafaratul lisanatil madiyah wal baqiyah Allah hapuskan dosa kita tahun lepas dan tahun depan dua tahun kalau bulan Ramadan itu tuan-tuan Nabi kata man sama Ramadan summa atba'ahu sittan min Syawal fakannama ka siyamid dahar Siapa puasa Ramadan 30 hari Kemudian puasa enam hari bulan syawal. Jadi tiga puluh enam hari. Faka'an nama kasuya min Seperti mana dia berpuasa setahun. Kena puasa tiga puluh enam hari baru sama dengan setahun. Hak ni tak gaduh. Puasa sehari. Puasa sehari. Sama dengan dua tahun Allah hampuskan dosa kita. Dia tanya pula, kalau puasa sekerat hari setahun boleh tak? Ya? Ha. Dia kata saya puasa kat pukul satu ya. Tuhan ampun setengah hari, Tuhan ampun hari setahun tak? Makna kita puasa sampai habis. Tuan-tuan bayang tengok dalam masa lebih kurang. 13 jam ya. Allah ampun dosa kita 720 hari. Modal kita 13 jam. Tahan diri 13 jam keampunan yang kita dapat balasan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala 720 hari. Nak dapat fadilat puasa 360 hari kena puasa 36 hari. Tapi hak ni dak puasa syariah. Maka balasan yang Allah bagi 2 tahun. Sanatul madhiyah tahun lepas wal baqiyah tahun ni. 2 tahun Allah Taala. Tu satu. Yang kedua, esok hari Arafah ni tuan-tuan, digalakkan kepada kita bertakbir. Takbir ni tuan-tuan dia panggil takbir muqayyad. Takbir muqayyad. Takbir muqayyad ni takbir yang dikaitkan dengan semayang. Esok lepas subuh bolehlah. Makna lepas bagi salam, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Start dah. Pasal kek dengan semayah. Lepas tu baru kita wiri. Sebab kek dengan semayah. Makna, subuh, zuhur, asar. Jadi haba' ke orang rumah, mu'ah jangan buat perak. Dia kalau kira orang, lah, mengaji haram dok tentu, dia buat perak. Dia kata pula tu imam buat kerja apa pula dah. Kan dia raya lagi, duk takbir ini kadang-kadang ni tuan-tuan, bodoh ni tuan-tuan menjadi musuh pada diri. Dia tak mengaji dia kata orang bodoh. Sebab tu ulama sebut manusia ni ada empat jenis. Jenis yang mula rajulun <mulis> yadri annahu yadri fadzalika alimun. Manusia yang jenis pertama ni Rajulun yadri annahu yadri dia tahu kata dia tahu fadzalika alimun hatu orang alim orang alim Yang kedua ulama kata rajulun yad rajulun yadri annahu la yadri seorang yang dia tahu kata dia tak tahu maka dia mengaji. dua Yang ketiga Rajulun la yadri annahu yadri. Nombor tiga, dia tak tahu. Kata dia tahu. Dia tak tahu. Dia duduk dia tak kerti. Rupanya dia kerti. Orang ketahuan jadi imam. Oh, tak boleh. Tapi main tak ada orang. Orang tolak-tolak dia boleh pula. Hak ni dok nombor tiga. Rajulun la yadri annahu yadri. Dia tak tahu. Kata dia boleh. Hak yang teruk, hak nombor apa Rajulun la yadri annahu la yadri fadhalika fasiqun jahilun nombor empat ni. Dia tak tahu kata dia bodoh. Ha, dia nombor empat. Mengaji tak mau dia cakap dia tradik. Rajulun la yadri, rajulun la yadri annahu la yadri. Dia tak tahu kata dia tak tahu. Dia tak tahu kata dia tak tahu. Orang takbir pagi esok dia buat perak boleh. No, dia kata bukan dia raya lagi. Takkan tak reti kok ni. Dia tak sedap kata dia tak tahu. Hak ni dia nombor empat. Beli pihak abang kat orang di rumah. Esok Mohan jangan duk pi cerita kat orang buat perak boleh. Tu imam takbir raya baru buat perak. Dia panggil takbir muqayyad. Takbir muqayyad. Makna pagi esok ni lepas assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. tu imam takbir raya. Pagi esok. Kemudian pukul 10 pagi ada mayat masuk. Kita sembahyang mayat, lepas bagi salam sembahyang mayat, takbir terus. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sunat. Muqayyad. Dia tanya pula, nak duduk ke berdiri? Berdiri ya kot. Mayat-mayat. Senang ni kalau berdiri. Kalau mayat jawab, kita boleh lari. Kalau kita duduk sekejap ni, mayat jawab payah juga. Oh, hak jenis sakit lutut, tiga kali kona tak mungkin Jadi kita berdiri. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Wallahu Akbar. Mayat Takbir lagi. Maya asap, takbir lagi. Dia panggil muqayyad. Bila masuk waktu maghrib, dia berubah takbir muqayyad kepada takbir mursal. Mursal ni dia tak sama dengan muqayyad. Dia tak mengiringi waktu semayak. Maka lepas daripada malam esok kita semayak maghrib malam esok, tuan-tuan, lepas habis sahaja, bagi salam, kita sebut astaghfirullahal'azim, astagfirullahalazim. Kita boleh wirik sikit. Pasal apa? Pasal dia tak ada kaitan dengan sembahyang. Lepas tu baru kita takbir pun apa? Ganti kepada la ilaha illallah wahdahu la syarikalah kita buh astagfir apa nama Allahu akbar. Kita ganti tak apa. Habis tu tuan-tuan, maghrib 7.37. Settle maghrib tuan-tuan, pukul lapan. Dah takbir siap baca doa. Kawan kita pegang mic lapan suku takbir. Boleh juga. Elok kawan kita tak mic dia. Kawan seorang lagi pula balas. Dia duduk geram lama dah mic tu tuan-tuan. Dia boleh pegang pula mic. Dia balas pula. Lapan setengah tuan-tuan. Dia tutup sampai lapan empat puluh. Dia syok mic ni. Dia. dia tak mau lepas. Kawan hak nombor tiga pula teringin juga tuan-tuan. bank kat Tok Bilai dia kata dia pegang mic pada tadi haram tak boleh lepas-lepas. Kawan kita gih tuan-tuan. Buat keluar satu rimat bagi pula ada mu'pat. 8.40 dia tutup sampai 8.50 masuk Aisyah. Habis bayang Aisyah maklum, kita takbir raya lagi. Takbir, takbir, takbir. Sampai 9.30. 9.30 pakat belah balik habis. Tok Bilai pun start mutu balik. Tak tahu Tok Bilai masjid mana, tak tahu. Tok Bilai pun balik-balik rumah dia. Dia tengok bini dia duduk pasang tirai. Kalau aku masuk, aku kena. Dia kona butuh main masjid. Dia takbir lagi. Pukul sembilan setengah. Boleh tuan-tuan. Boleh. Takbir tu tuan-tuan dia tutuh sampai pukul sepuluh suku. Ni bahasa kedah. Kasar ni. Dia kata tutuh. Tutuh ni tuan-tuan. Boleh macam-macam. Makan nasi pun tutuh lah. Amul dia kata tutuh sungguh lah. kena tiga pinggan. Sampai sepuluh suku tuan-tuan. Dia takbir raya ni. Sepuluh suku. Jadi dia rasa cukup aku. Dia pun pasang tirai habis aku. Start mutu balik. Balik-balik tengok bini dia duk mop lantai pula. Kalau aku masuk, aku kena. Patah balik tuan-tuan. Sepuluh -tuan, setengah takbir lagi. Dia lajak sampai sebelah setengah. Boleh tak? Boleh. Dia panggil mursal. Esok pagi lepas semayang subuh kita takbir. Semayang raya lapan setengah. Lapan lapan dia main dah. Dia takbir lagi sampai lepas tengah. Lepas tengah tu imam masuk tempat semayang, takbir mursal ni habis dah. Lepas tu imam masuk tempat semayang, maka takbir itu akan bertukar menjadi takbir muqayyad pula. Takbir, takbir yang mengiringi waktu semayang. Waktu semayang. Makna lepas semayang raya kita takbir. Lepas semayang raya, semayang apa? Lohok lepas zuhur kita takbir, lepas asar kita takbir, lepas isya kita takbir, lepas subuh sampailah waktu asar pada hari yang ke-13 kita takbir. Tentang. Jadi tentang yang dimuliakan Allah. Jadi kita kena ngerti beza antara takbir mursal dengan takbir muqayyad. Kalau raya puasa dia tak ada muqayyad, dia mursal. Bermula daripada waktu maghrib, malam raya, sampai imam masuk ke tempat semayang sahaja. Lepas tu imam bagi salam, tak ada takbir dah. Tu semayang hari raya Aidil Fitri. Kalau semayang hari raya Aidil Adha, ada lagi dia panggil takbir muqayyad. Cuma takbir muqayyad ini takbir yang mengiringi waktu semayang, yang dikaitkan dengan waktu semayang, walaupun semayang sunnah. Tu nombor dua. Jadi, kita pakat buat tuan-tuan. Apa dia? Yang pertama puasa, yang kedua tuan-tuan kita takbir raya. Rugi tak takbir ni tuan-tuan sebab digalakkan kepada kita mengisi hari-hari di bulan Zulhijjah ini tuan-tuan dengan memperbanyakkan bertakbir, bertahlil, bertahmid kepada Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya, disyariatkan kepada kita dalam bulan Zulhijjah ini iaitu melaksanakan ibadah korban. Ibadah korban ni tuan-tuan bukan ibadah pada zaman umat Muhammad sahaja bahkan ianya ibadah daripada zaman Nabi Allah Adam alaihi salam. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala sebut wa tlu alaihim naba abnai adam bil Idza qarraba qurbanan fatqabbala min ahadihima wa lam yataqabbal min al-akhar qala la aqtula nak qala fa inna ma min al Allah kata kat kita Muhammad cerita kepada mereka berkaitan dengan kisah dua orang anak itu ada Ketika Allah memerintahkan mereka untuk menunaikan ibadah korban Lalu mereka laksanakan ibadah korban. Maka Allah menerima satu korban dan Allah menolak satu korban. Orang yang tolak korban kata kepada orang yang Allah Ta'ala terima korban, aku nak bunuh him. Lalu berkata orang yang Allah terima korbannya, Innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Sesungguhnya Allah hanya menerima korban daripada orang yang bertakwa. Anak tu Adam ni nama dia Habil, Qabil. Habil dengan Qabil ni Allah perintah mereka suruh buat korban. Habil ni kerja dia menternak. Qabil pula kerja dia bercucuk tanah. Dengan kerja buat mereka, Allah perintah mereka buat korban. Habil ni dia cari ternakkan dia elok-elok. Habis-habis. Lepas tu kita bila nak buat korban ni tentu dia kena cari lembu yang elok. Hak cedera tak boleh. Sebab tu binatang hak kita nak buat korban ni mestilah binatang yang dikategorikan sebagai al-an'am. Binatang ternak. Yang berkaki empah. Ayam tak boleh. Kita buat korban ayam boleh. Tak boleh. Arnab kaki empah. Tak boleh. Pasal arnab ni bukan ternak. Arnak dah taliak hari ni baru orang bela pun. Kuda tak boleh. Kuda bukan orang ternak untuk daging. Tetapi kuda orang ternak sebagai kenderaan. Jadi cari tentang Al-An'am. Walid dia unta, kebal, lembu, biri-biri, kambing. -biri, Lima. Kebiasaan dia. Cari itu pula tuan-tuan. Al-An'am tadi ni, yang kedua mesti cukup umur. Tak boleh balas ikut suka. Ya. tu tengok dia besar sikit ya tuan-tuan. Boleh sebelah dah. Tak. Da, tengok umur pula. Unta lima tahun. Kebah lembu kambin. Dua tahun. Biri-biri kibah ni setahun. Ataupun gugur gigi dia. Saling gigi. Orang kalau saling gigi tuan-tuan tak boleh buat korban. Orang pun saling gigi sampai 3 kali Gigi susu salin dengan gigi betul. Gigi hak sai. Salin gigi palsu pun 2 kali salin dia kata tak mati lagi pok hang ni. Berapa kali saling gigi ah. Ya. Lembu kalau 2 kali saling gigi boleh sembelih dia kata orang 4 kali saling gigi haram tak mati lagi. Yang ketiga menatang tadi tuan-tuan mestilah terpelihara daripada aib. Tak boleh sembelih, ikut suka lah. Janji lembu dia dah. Tak boleh. Dia mesti lembu tadi ni tuan-tuan yang kita nak cari terpelihara daripada aib. Aib ni lagu mana? Makna lembu tu tuan-tuan. Dia mesti ada mata. Dan mata dia mesti boleh melihat. Lembu buta tak boleh walaupun ada mata. Duk kelipok, kelipok. Orang lepas padang tapi talah perikok you. Pasal dia buta. Kalau rabun boleh gagah lagi tu kan? Dia rabun. Tapi nampak juga. Cuma tak pasan jerami dengan rumput. Jerami tak pasan. Orang buh jerami balah, rumput pun balah. Pasal dia tak pasan. Rabun. Boleh gagah. Lembu yang capik tak boleh. Sebab dia alah. Bila kita lepas dia pergi padang ragut tuan-tuan, orang lain semua sampai, dia tak sampai lagi. Pasal dia sakit lutut. Dia tak boleh. Memang sakit lutut ni alah tuan-tuan. Hari Jumaat kita pergi makan kenduri. Sebelum makan kenduri tuan rumah kata semua masuklah rumah minta buat tahlil dulu. Kita bakat duduk sila tuan-tuan. Habis-habis taqabbalallahu minkum agak-agak siapa nak makin dulu? Hak sakit lutut ke hak tak sakit lutut? Pok hak tak, tak, sakit lutut ni tuan-tuan beratur apa nasi. Hak sakit lutut dah lagi. Kona tiga tak lepas ke ni? Dia kata aku nak makin belah kanan. Belah kiri. Ya, tak lepas ke ni? Dia pun paling lambat kali. Kalau hak sakit lutut pun lambat boleh makan tuan-tuan. Hak kaki pun lebih kurang. Lembu bisu, tak boleh buat korban. Oh, dia kata lembu bisu mana? Tak ada lidah. Tak ada lidah. Tak, ada lidah. tak boleh buat korban. Sebab lidah boleh dimakan. Makna lembu tadi ni tuan-tuan bukan kata ditengok daripada segi air. Bahkan warna juga diambil kira. Nak bagi elok. Dia mesti cari warna putih, tak ada putih cari kuning sikit, tak ada kuning cari merah sikit, tak ada merah cari hitam putih, tak ada hitam putih baru cari warna hitam. Sampai tahap tu. Pasal apa tuan-tuan? Pasal nak hidang kepada Allah. Habil ni tuan-tuan dia cari binatang ternak dia yang il elok-elok. Untuk dihidangkan kepada Allah. Qabil ni pula. Bercucuk tanam. Maka dia cari buah-buah kayu dia hak tak elok. Buah-buah kayu hak tak elok tu tuan-tuan. Dihidangkan sebagai korban. Allah menolak korban Qabil. Allah menerima korban Habil. Sebab tu korban kita buat ni tuan-tuan. Boleh diterima dan korban yang kita buat boleh ditolak. Sebab tu Nabi kita sallallahu alaihi wasallam diajak kita ketika mana Semelih binatang korban, kita sebut Allahumma hadha minka wa ilaika fataqabbal minni. Ya Allah sesungguhnya binatang ni daripada yang wa ilaika. Dan untuk yang fataqabbal minni, terimalah daripada aku. Sebab kita takut ibadah korban kita Allah Ta'ala tolak. Sebab sejarah menunjuk kata ibadah korban yang dibuat oleh Qabil ditolak oleh Allah. Ini korban tu. Bila daging pula dapat tuan-tuan atas nama korban, kita tak boleh ambil ke semua. Tak boleh ambil ke semua. Dia hanya boleh ambil sebahagian sahaja. Ataupun satu per tiga. Dan tak boleh tolak ke semua. Tak mau langsung orang bagi semua orang. Korang-korang dia kena makan juga tuan-tuan. Daging daripada binatang korban dia untuk ambil berkat. Tak mau pun tuan-tuan makan hati. Hati makan. Tapi jangan bodoh sangat. Orang duduk lapah-lapah dia kata hirih main hati sikit. Dia puapu hirih tuan-tuan dia bola mulut telan. Hak ni jujur sampai tahap bodoh. Tak suruh sampai tahap. Makna ambil hati balik buat goreng kacang ke apa ke ikut dia. Makan juga. Sedekah Ni dah ambil daging ke semua tuan-tuan, buah dalam frozen. Orang tanya awak yang nak ambil semua, dia kata duit aku ikut aku. Ha, dia kira lagu tu. Cadang kat dia, tahun depan hang tak usah masuk korban, tahun depan hang pergi beli daging di market. Kalau pergi beli daging di market, untung ni tuan-tuan. Sekilo 34 ringgit, bayar 700 tuan-tuan, kita boleh dapat 20 kilo. Sekilo 34, 10 kilo kita dapat 340, 20 kilo 680. Dia bagi balik kat kita 20 ringgit. Dari tanah Pak Long lebih. Oh, lebih lagi lah. No. Dapat 20 kilo daging. Jemuk atas bumbung bagi habis bumbung. Bagi nipis-nipis tu Pak Long jemuk atas bumbung. Kalau buat korban bayar 700, tuan-tuan 20 kilo tak boleh dapat lagi. No. Tak dapat lagi. Banyak pun lebih kurang dalam 12 kilo kot lebih kurang abang ni tu. 12 kilo. Hak tu 15 kilo tu pun kira banyak lah tuan-tuan tu. Kira banyak. Saya ada pajak pergi dia tengok lembu. Nak sah. Saya kat hati tengok. Saya bagi saya kira lembu tu kira dia. Rupanya orang tua-tua ni dia pun pandai tuan-tuan. Dia nak kena tengok pungkuk. Lembu pun orang tengok pungkuk tuan-tuan. Cabuk kita kena tengok pokok. Hari kita kena tengok bungkus. pokok sebab pokok ni isi banyak. Tengok belakang. Weh, kita kata kita tak api orang tu. Kita pergi tengok, kita kata sah kata, kata lembu pakai jadi dah. Oh, dia tak boleh lah tu. Kena tengok juga lah dia tahu saya. Oh, sampai tahap tu tuan-tuan. Ni kisah Nabi Allah Adam AS. Makna ibadah korban ni bukan kata ibadah baru, ibadah lama. Zaman tu Adam. Sampailah kepada Nabi Allah Ibrahim alaihi salam. Nabi Ibrahim ni dia buat korban tuan-tuan. Ribu -tuan. ekor binatang. Binatang ternak dia ni, Nabi Allah Ibrahim memiliki binatang ternak cukup banyak. Sehingga anjing yang mengawal ternakan Nabi Allah Ibrahim, lebih kurang 12 ribu ekor. Anjing hak jaga kawanan ternakan Nabi Ibrahim. Kalau anjing 12 ribu, ribu ekor, takkan bela kambing 2 ekor. Rugi ya. Jenuh bayar upah tu kan. Kambing 2 ekor ya. Anjing tak ada 12 ribu. Korang-korang, kalau anjing 12 ribu ekor yang mengawal ternakan, natang yang diternak tentang korang-korang seratus -korang ribu lah. 12 ribu ekor anjing. Bila mana Nabi Allah Ibrahim alaihissalam semelih sahaja korban dengan ratusan ekor binatang amal Nabi Allah Ibrahim AS ini menjadi bualan malaikat di langit Allah hebatlah Ibrahim hebat hebat Allah Ta'ala kata kepada para malaikat jangan puji lagi tunggu dulu tengok dulu tengok jangan puji lagi tengok dan ada riwayat mengatakan bila mana Allah melantik Nabi Allah Ibrahim sebagai khalil. Khalil ni makna kekasih. Lantik Nabi Allah Ibrahim sebagai kekasih. Malaikat protes. Ya Allah, mana mungkin yang boleh jadikan Ibrahim itu sebagai kekasih yang? Sedangkan Ibrahim itu mempunyai isteri dan juga anak. Dia ada isteri, dia ada anak. Mana mungkin dia boleh jadi kekasih yang? Maka Allah Ta'ala sebut malaikat tunggu sah. Jangan komplain lagi. Tunggu sah. Tengok dulu. Anak kita lagu tu. Balik sekolah. Mak. Luk bah. Temenu. Hmm. Tak mau. Mak dia kata makan dulu baru tahu. Tak. Dia komplain dulu. Maklum. Komplain dulu. Orang kita ni tak komplain nombor satu. Kawan kata minta sila buat kek, di rumah buat kekah. Dia tanya makan apa? Kambin. Hmm, penin. Tapi nombor satu habis kan bin. Itu pelik. Di kampung saya, tuan-tuan. Bubuk sora. Kacau bubuk sora maklum. Dia komplain lah. Manis. Pakai kencing maneh Naik lah manis. Tapi buat balik setalam. Itu pelik. Balas sampai setalam seorang. Tapi kencing maneh naik. Kencing manis naik. Tak pelik. Mulut jahat. Jangan kata apa. Sengap dah. Allah kata kepada malaikat ni tunggu sah. Tengok dulu. Disebut oleh Allah dalam Quran. Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fa udzur madza tara? Qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Ketika mana usia Nabi Ismail alaihi salam segagan dengan ayah dia Falamma balagha ma'ahu. Kalimah balagha ni sampai ma'ahu bersama dengan nyanya Ibrahim. Makna daripada segi fizikal sama besar dengan ayah. Anak kalau badan sama besar dengan ayah ni lebih kurang dalam 14 tahun, 15 tahun. Badan anak tu segagal ayah. Waktu tu Nabi Ibrahim kata ke anak dia, wahai anakku. Semalam aku tengok, aku semelih. Apa yang nak kata? Nabi Ibrahim ni, dia tak bela anak dia. Dia tak bela. Yang bela anak, Hajar. Siti Hajar bela. Nabi Ibrahim ketika mana lahirnya Nabi Allah Ismail, Nabi Ibrahim mai hantar Ismail dengan mak dia di bumi Mekah. Bumi Mekah waktu tu bukan macam waktu lah. Lah ekon. Dulu ni tuan-tuan Allah sebut Mekah pada waktu tersebut wadin bi ghairi zar'in. Lembah yang tidak ada tumbuh-tumbuhan. Mai hantar dua-dua beranak. Duklah Ismail dengan mak dia. Ismail ni pula halus lagi. Bekal makanan habis. Hajar ni tak tahu nak pergi tang mana ni. Ayah pun tak ada. Duk tindik anak ni ni bagi lena. Dia teriak. Tiba-tiba hajar terpandang di sana ada ayat tuan-tuan. Tak Ismail lari pergi sana. Pipi tak ada ayat. Duk di sana beralih mai pula Ismail tengok dekat Ismail ada ayat pula. Lari mai tangan ni pula. Duk dekat Ismail tengok sana ada ayat pula. Lari tuan -tuan, kan? sampai keluar baiklah, tuan-tuan bayang tengok kita duduk lari daripada sofa maruah, sofa maruah, eh letih tuan-tuan, tu -tuan. tengok ikon talah, gamak letih, tutuh bonti minum air zam-zam tu pun tak larah saya itu bawa jamaah pi. satu orang jamaah saya ni dalam lingkungan usia 58 tahun, baru pencil waktu kita duduk dia naik lampu hijau tu, kita kena lari kita lari, dia pun lari juga. Tapi kaki berjalan. Tangan lari kaki berjalan. Kita tanya, ah oh, dia ni kecoh. Dia tak larak lah, tak larak lah. Bayang tengok hajar waktu tu. Bukan dalam pu hijau, ekon tak ada lagi. Lari pi sana, lari mai sini, lari pi sana, lari mai sini. Allah bagi ayat tak ke Hajar? Tak. Allah bagi ayat ke Ismail. Sepatutnya Allah kena bagi ayat zam-zam ni kat Hajar. Tak boleh bagi kat Ismail. Pasal apa? Pasal Hajar buat kerja. Hajar buat kerja. Yang duduk lari tu Hajar. Tapi ayat dapat kat siapa? Kat Ismail. Nabi Ismail duduk saja ayat duduk tidur. Ketik-ketik-ketik pancut ayat. Hak ni yang kata rezeki maklum. Allah kata nahnu narzuqukum wa iyyahum kami bagi rezeki kat kamu kami bagi rezeki kat depa. Jangan bunuh anak Tuhan kata. Pasal apa? Pasal rezeki kami bagi. Hajar usaha tuan-tuan ni. Laki, laki, laki. Ayah Allah bagi ke Ismail hadut tidur. Tuan-tuan. Ibu yang melahirkan anak ada susu. Yang tak lahir anak tak ada susu. Pasal apa? Pasal rezeki anak. Dah tak anak dengan bini di Mekah, dia balik. Elok anak tu besar tuan-tuan, mai habaq nak sembelih. Mau kalau maklum marah mampu. Nak sembelih anak. Belah sembelih anak pun melih hang. haram dak? Mai sembelih pula. Tapi patuh tuan-tuan. Nabi Ibrahim ni tuan-tuan dia mimpi malam yang ke-8. Sebab tu malam yang ke-8 dia panggil malam tarwiyah. Tarwiyah ni mai daripada masdar tarawah. Dia tengok, dia fikir, betul ke mimpi ni? Mimpi dia semelihana. Semelihana. Lepas tu Nabi kita ajak kita satu doa tentang ni. Doa. Kita bila kita tidur ni tentang, ruh kita terbit daripada badan. Ruh tak duduk dalam tu. Ruh keluar. Kita akan sedar. Ruh tak ada. Apa jadi dalam kampung kan dia tahu. Dia tak tahu. Jaga-jaga tuan-tuan pokok ketum sengit. Dia tak tahu. Dia tanya awak yang pokok ketum kita sengit. Kau ha? Dia tak malah ribut. Gila. Tak tahu. Alah. Dia lena tak sedar Sebab roh dia pada waktu tu tak duduk di taman keladi ni dah. Roh dia duduk taman mana tuan-tuan? Roh dia duduk tu. Batu kawan. Ikhya duduk melilau. Dia cari pinggan. Tahu, tu. Dia tak ada apa Sebab tu Nabi ajak satu doa tidur. Malam ni baca doa tu maklum. Kat lima puluh tahun dah baru tahu dia orang tidur. Nabi kata, Bismika Rabbi wa jambi wa bika arfa'u. Uh. In amsakta nafsi farhamha. Wa in arsalatha fahfadha bima tahfadha bihi ibadaka salihi. Bismika Rabbi. Dengan nama Tuhanku. Wa jambi. Aku letakkan badan. Wa bika arfa'u. Uh, dengan nama Allah aku mangkit. Waktu aku letak badan, roh terbit. Roh tadi dipegang oleh Allah, kita mati. In amsak tanafsi. Bila yang pegang sahaja diri aku, pegang roh aku, aku mati dah. Farhamha. Tolong bagi rahmat ke aku. Wa in arsalatha. Kalau yang kembalikan roh tadi kepada jasad aku, aku hidup. Fahfadha. Tolong pelihara aku. Tolong jaga aku. Bimatah, tahfadhu bihi ibadaka seperti mana engkau menjaga hamba-hambamu yang soleh. Waktu kita nak tidur. Tidur rasmi maklum oi. Eh. Tidur khutbah Jumaat tu saya duk baca tuan-tuan hak -tuan, tu tidur tak rasmi. Ni tidur rasmi. Ni main-main masjid dengar kuliah dia baca doa tu dah memang dia nak tidur sungguh tuan-tuan. Memang dia nak tidur. Mimpi. Mimpi ni tuan-tuan mainan tidur. Mimpi ni daripada Allah. Mimpi ni daripada iblis. Nabi Yusuf mimpi. Nabi Yusuf kata kepada ayah dia ya abati inni raaitu ahada ashar kaukaban wash shamsa wal qamara raaituhum lis sajidin. Ayah, aku bermimpi. Mimpi. Nabi Ibrahim mimpi. Dia fikir betul ke kan mimpi ni? Malam yang kedua dia mimpi lagi. Malam yang kedua ni malam Arafah. Malam ni tidak-tidak mimpi lagi. Maka dia sedap kata mimpi itu daripada Allah. Malam yang ketiga mimpi lagi. Maka dia ceritakan kepada anak dia Nabi Allah Ismail. Dia kata, Ismail, aku mimpi semelih. Aku mimpi semelih. Fanzur mazatara. Apa yang nak kata? Nabi Ismail ni tentang tak komen. Dia tak kata ayah ni kuih pelan-pelik. Tak. Dia kata ke ayah dia, If'al matukmar. Laksanakan apa yang diperintahkan. Tentuan. Peranan seorang anak. Dia akan menunaikan hajat mak dan juga ayah dia. Walaupun sampai kepada tahap memudaratkan diri dia. Satu kisah diriwayatkan oleh Sayyidina Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu. Sayyidina Ubay pernah cerita berkaitan dengan anak-anak tu Adam. Tu Adam ni tuan-tuan bila hampir dengan kewafatan dia kata ke anak-anak dia. Aku teringin nak makan buah-buahan syurga. Teringin nak makan buah-buahan syurga. Si anak ni tuan-tuan tak cakap banyak, keluar pergi cari. Kenal pun tak buah-buahan syurga ni tentang tak, tak, tak kenal, tak tahu lagu mana. Tu Adam ada peluang masuk syurga. Anak-anak ni tak tahu syurga buah-buah dalam syurga tu lagu mana. Tapi bila ayah tu teringin nak makan, keluar. Kita kalau ayah teringin nak makan musangki, agak-agak nak kata lagu mana. Mana ada orang jual ayah, oi. Tak ada ah musangki, tak ada. Dia murung tentang ni. Bukan kata ayah kalau anak dia nak pun dia. Pi kedai tuan-tuan pi pasar malam. Orang duk jual kereta mainan. Anak dia kata nak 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 dia kata bukan orang jual pun. Dia kata itu kan nak dah. Betul kan dia tanya tokih okay, hat duk jual. Tak jual kan? Kawan tu pun giling kepala tuan-tuan. Ha dia kata tak jual saja tak. Bila mai tu anak muhong dia pula. Dia kata kat anak dia teringin nak makan musang king. Dia kata tak ada ah benda ada orang jual ya. King tak ada ah benda ada king. Dia muhong. Tapi si anak diajar memenuhi hajat ayah. Keluar anak-anak tu Adam pergi cari buah-buah syurga nak cari tang mana maklum weh. Keluar-keluar maklum jumpa dengan sekelompok manusia. Manusia tu kata Saya di nak Ubay bawa cangkui kain kapan hanuk, hanuk. Cendana. Jumpa jerumus dengan pak tu. Pak tu tanya pula anak-anak tu Adam, hei anak-anak tu Adam pun nak pergi mana? Dia kata ayah kami sakit. Dia teringin nak makan buah-buahan syurga. Kami cari. Ni manusia yang bawa cangkui. Sekelompok manusia, tiga, empat orang manusia yang bawa cangkui, yang bawa kain kapal ni kata ke anak tu Adam. Tak usah duk cari Ya. Tak berjumpa ah Jom balik. Pasal ketentuan Allah kepada pak-pak ni sampai dah. Anak-anak tu Adam pun balik. Balik-balik Tok Hawa tu tuan-tuan dia tengok anak-anak dia. Dia tengok orang yang main dengan anak-anak dia. Dia tahu hak tu bukan dah. Bukan manusia. Hak tu adalah malaikat. Tok Hawa kenal lah maklum. Oi. Waktu tu atas dunia kan ada anak orang lain anak dia. Ya? Tengok-tengok pun tak kenal. Maknanya bukan anak dia. Bukan manusia. Bila malaikat tadi ni nak masuk, Tok Hawa tak bagi masuk. Bila Tok Hawa tak bagi masuk, Tok Adam larang Tok Hawa. Khali khali ani. Han jangan duk kacau. Biar aku duk dengan mereka. Masuk malaikat ni tuan-tuan, dia cabut nyawa Tok Adam. Dia mandikan mayat Tok Adam, jasad Tok Adam. Dikafankan. Diletakkan cendana, disembahyangkan. Dikebumikan. Lalu kata para malaikat kepada anak-anak Tok Adam. Ya Bani Adam, hadihi sunnatukum. Hei anak-anak Tok Adam, hak inilah cara pengurusan jenazah untuk kamu mandi, kafan, sembahyang ke bumi. Bukan nak cerita hak tu. Nak cerita kata anak-anak tu Adam ni tuan, tuan Dia sanggup keluar daripada rumah semata-mata nak menunaikan hajat ayah dia. Walaupun pada pemikiran manusia dia pun akan dapat cari buah-buahan syurga. Tapi nak bagi seronok ayah tu. Nak bagi seronok. Bila mak kita teringin nak makan maklum, usaha tak ada mana pun. Usaha. Dia kata aku teringin nak makan sayur keladi. Hmm, jadi korah. Tak usah. Cari tuan-tuan. Usaha. tuan Nabi Ismail bila ayah dia kata aku nak semelih, anak kata apa? If'al. Buat. Satajiduni insya'allahu sabirin. Engkau akan dapati aku termasuk di kalangan orang-orang yang sabar. Keluar dua beranak ni tuan-tuan. Pi di Mina nak sembelih. Bila keluar pi Ismail kata ke ayah dia. Ayah, satgi masa ayah sembelih cik, baju hak cik pakai ni ayah balik bagi kat mak. Menghilang rasa kerinduan. Tuan-tuan. Baju ni boleh menjadi sebab hilang rasa kerinduan. Rindu tu hilang. Bau ni maklum boleh menjadikan penyebab hilang rasa rindu. Ni anak kita pergi ke Mekah tinggal cucu tiga orang. Tiga orang ni pula. Hak enam bulan seorang. Hak setahun seorang. Hak dua tahun seorang. Siapa tangguh? Tok Wan kena belah. Tidak duit. Tok Wan tangguh dua. Tok tangguh satu. Kadang tukar tiga pukul tiga pagi, Tok Wan satu, Tok dua. Teriak budak, ingat kat mak dia. Orang petua kat Tok dia, awak tak tinggal batik, mak dia tu boleh duk hilang kerinduan. Ada dalam Quran tak? Ha, dia tanya pula. Ni hak rajin mengaji ni pun penat juga. Tanya, Ada dalam Quran tak? Ada. Dalam Quran ada tentang cerita bab baju boleh menjadi hilangnya rasa kerinduan. Kisah Nabi Allah Yusuf. Nabi Yusuf ni tentang dia dizalimi oleh abang-abang dia. Dia potok dia dalam pelagang. Dikutip oleh kafilah pedagang. Dijual Nabi Allah Yusuf AS kepada Al-Aziz. Duk rumah Al-Aziz sampai besar. Dah besar tu tentang... Isteri Al-Aziz yang bernama Zulaiqa berkenan kepada Nabi Allah Yusuf. Sehingga tak puas hati orang duk kata kat dia dia panggil orang-orang perempuan hak duk membawang tu pi rumah. Pi rumah. Bagi pisau seorang sebilah, buah epal seorang sebiji. Hampa kupas buah epal. Pakat kupas buah epal tu tuan-tuan dia panggil Nabi Allah Yusuf turun. Bila Nabi Yusuf turun, perempuan hak duk tengok tu tuan-tuan, bukan kata hirih buah hepon maklum. Balah kalangan dengan tangan ni. Tak sedap. Segaknya Nabi Allah Yusuf. Kita duk kata juhi caula ni segak dah tuan-tuan. Tengok gambar Hindustan. Tapi kalau ayat liuk nak leleh kita sedap dan kita boleh tarik. Gaya nak leleh kita tarik juga. Makna tak segak tuan-tuan. Ni sekak Nabi Allah Yusuf sampai depa ni tentang bukan kata kerak buah-buah ni. Balah kalingan tangan ni. Maka Nabi Allah Yusuf AS ni nampak cara penyelesaian dia. Dia kena terbit daripada Rumah Al-Aziz. Cara laru mana? Masuk penjara. Duduk dalam penjara beberapa tahun sehingga dikeluarkan daripada penjara jadi menteri. Bukan perdana menteri, menteri lah. Keluar penjara jadi menteri. Ada orang keluar penjara jadi Perdana Menteri. Hak ni Keluar penjara jadi menteri. Keluar penjara tuan-tuan. Jadi menteri. Musim kemarau berlaku. Adik-beradik dia pakat tala main ke Mesir. Dia pun tak kenal dia. Dia kenal abang-abang dia. Allah cerita dalam surah Yusuf. Ada beberapa benda yang Allah Ta'ala cerita sehingga akhirnya abang-abang dia tahu kata tu adalah Yusuf. Bila dia tahu kata tu Yusuf dia tanya abang-abang dia ayah kita apa haba ayah ni apa haba abang dia kata ayah kita ni mata buta wabiyabta ainahu mata dia buta putih mata dia tak boleh nampak teriak banyak tadi ni sedih dia sehingga menjadikan mata tu buta apa yang tidakkan yang diambil oleh Nabi Allah Yusuf? dia ambil baju dia dia bagi ke abang-abang dia buat balik letakkan di muka ayah ambil baju tak di muka ayah abang-abang ni buat balik pi waktu balik tu tuan-tuan Nabi Yakub ni duk di rumah ni dia kata ke anak hak duk bela dia inni ajiduri hayusuf inni ajiduri Hayyusuf. aku tercium bau yusuf anak duk bela kata ayah ni kuih pelan lorak dah ni Yusuf lama mana dah ni tak ada ni. Tok lah telaga ni lama mana budak-budak. Tuan-tuan agak-agak berapa lama. Barangkali 30 tahun. 40 tahun barangkali lah. Daripada dilemparkan Nabi Yusuf dalam telaga, dibesarkan oleh Al-Aziz, masuk penjara tabib penjara. Jadi menteri. Agak-agak berapa lama? Menteri zaman tu bukan macam menteri zaman lah. Ni zaman lah tu depan 18 tahun lah. Ni menteri ni kira tua kita kata 40 tahun 30 tahun mungkin mana 30 tahun tiba-tiba si ayah ni tentang kata inni ajidu bi aku tercium bau Yusuf tercium bau Yusuf anak dia kata logat dah ayah kita no baju duk pala jalan kat kedai minyak tak sampai balik lagi ke balik ni. bila baju tu sampai sahaja di rumah Nabi Allah Yaqub alaihis salam Barulah sedang anak yang belah dia tahu kata betul. Betul apa yang dikatakan oleh Nabi Allah Ya'qub berkaitan dengan bau Nabi Allah Yusuf. Dan baju itu diletakkan di muka Nabi Allah Ya'qub. Fartadda basira. Celik mata Nabi Allah Ya'qub. Celik maklum. Eh. Tapi maklum jangan buat lagu tu. Esok nak pi potong mata, dia habang kat lelaki. Tak jadi pergi kot maklum. Pok hang dia ketabuh baju pun legah kot. Ha. Pergi potong lah tuan-tuan. Pergi potong. Fartadda basira. Celik mata. Tuan-tuan. Ni yang ketabuh. bau. Maklum. Sebab tu Pak Long. Mangkit-mangkit pagi. Kemplekat dia Mak Long. Dia biar. Eh. Dia tak basuh. Korang-korang kalau dia mati pun Mak Long boleh duduk cium. Kemplekat tu teringat juga. Ni hak Mak Long kerak basuh kain ni. Bila maklum kerap basuh kain, maklum mati. Maklum tadi ni tak tahu nak cium apa, menikah pula. Lepas ni maklum untuk seorang duduk kadian basuh. Ya. Awak yang mahu orang tak basuh kain, bau hamis eh. Dia kata aku kalau aku mati pun, pok hang duduk cium kain ni, dia kata tak menikah lain lah. Tentang yang dimuliakan Allah SWT. Ta bau tadi ni tentang menghilangkan rasa kerinduan. Kadang-kadang kita pi bukan kita pi lah kita mengalami musibah. Mak ayah kita mati tuan-tuan. Bila mak ayah kita mati ni kebiasaan orang ni lepas mandi dia cium. Lepas mandi baru dia cium mak dia, baru dia cium ayah dia. Cium mak ayah lepas mandi maklum bau apa? Bukan kapok baru. Eh? Minggu ni mak mati. Cium mak. Minggu depan ayah mati, cium ayah lah. Dia kata sama berumur dengan bau ayah tu. Kapok baru, sama tuan-tuan. Minggu depan, Tok Lang dia mati, dia kucuk-kucuk lah. Dia kata pun macam dengan mok lah. betul macam mok lah. Ha, kapok baru. Bulan depan, hampir beli kapok baru sekilo, hantar buk lah rumah. Memang bau mok ha. Saya cadangkan tuan-tuan. Kita nak kucuk mau ayah kita jangan kucuk lepas mandi. Kita kucuk sebelum mandi. Sebelum mandi mau ayah kita tu kita kucuk baru bau mau kita. Ni lepas mandi bau kapur baru eh. Tu hingga lagi. Eh. Cendana tak masuk hidung ni. Eh. Cendana masuk hidung tuan-tuan bau cendana pula. Kucuk sebelum mandi. Kucuk tu pula tuan-tuan. Hak mandi mayat kata jaga-jaga ayat mata jangan bagi jatuh. Dia kata lah begitu tu. Ayah mata tak kerja tu nak buat guna dia bukan bangsa hingui. Hingui gaya nak jatuh tuan, -tuan kita. Shhh. Dia naik balik. Ayah mata nak lewat buat lagu tu. Tak tahu kat ni ayah mata lewat buat lagu tu. Gaya nak turun nak kerjik 3 4 kali dia naik balik. Dia jatuh. Kita tanya dia kalau jatuh jadi lagu mana? Dia pun tak boleh jawab lah. Dia tanya jangan bagi jatuh ah. kita tanya kalau jatuh. Banyak tanya pula orang. Tak jangan bagi jatuh. Dia pun tak terjawab lagu mana. Ada satu hadis nabi kata almayyitu yu'azabu bibukai hayyi alayh mayat diazab dengan tangisan orang hidup ke atasnya yu'azib kalimah yu'azib ini tuan, tuan dua makna makna yang pertama mayat diazab dengan tangisan orang hidup seandainya mayat ni dia pesan kalau aku mati siapa tak teriak tak dapat bersaka tak anak-anak ni dah. Ha dia pesan lagu tu. Dia kena satu. Yang kedua yang dimaknakan dengan yu'azib ni tuan-tuan. Siksaan di sini, siksaan perpisahan. Tersiksa bila berpisah ni tuan-tuan tersiksa. Kita berpisah dengan anak kita ketika satu masuk asrama. Tersiksa. Laki kata mohan kita beli derian jangan. Budak-budak tak ada. Jangan balik. Budak-budak tak ada. Kita makan derian, mereka duduk selama makan apa? Tersiksa dengan sebab perpisahan. Mayat tersiksa bila tengok tangisan ahli keluarga dia. Jadi tentu dia dimuliakan Allah Subhanahu SWT. Nabi Ismail pesan ke ayah dia. Ayah sagi baju, balik bagi kat mak. Mengubat kerinduan. Ayah, waktu ayah semelih cik sagi ni, Jangan ikat kuat. Jangan ikat kuat sangat. Sebab bila ayah ikat kuat, seolah-olah saya terpaksa melaksanakan perintah Allah. Jangan ikat kuat. Nabi Ibrahim tak ikat kuat, tuan-tuan. Ikat syarat. Ya ikat kuat kita. Melih lembu tu, tuan-tuan. Lembu tu tuan, tak sampai dua pikul pun. Pikul setengah. Pikul setengah ni 90 kilo lebih kurang. Dia ikat lembu tu tuan-tuan, kaki dua dia ikat. Kaki belakang dua. Pak dia tarik kaki atas ni, kaki bawah dia ikat. Dia ambil gelang getah tu tuan-tuan, boh celah kangkang lembu, jijak. Kita tanya buah apa? Dia kata bantai dakap. Dia jijok Dia panggil orang hak berat dua pikul suruh duduk atas lembu. Berat ada lembu, lembu 2 pikul setengah aja. Ya? Panggil orang hak besar ada lembu pi duduk atas lembu. Panggil seorang kita tarik ekor. Nasib baik ekor lembu tak macam ekor cicak dan putih ya tak boleh buat korban. Tarik. Teruk sangat tuan-tuan. Hak ni bukan nak semelih, hak ni nak bono. Melih ni tuan-tuan jangan teruk sangat. Kaki depan ni tuan-tuan. Ikat satu tak apa dah. Kaki belakang boleh ikat dua. Kaki depan tak usah duk ikat sampai dua tak usah duk tarik. Teruk. Sebab lembu ni tuan-tuan. Kalau kita Barin dia, hak belah ni tak usah duk tarak, duk tak usah duk ikat. Ikat hak atas dah. Oh dia kata tak boleh lagi lembu tendang. Lembu kan tendang kaki depan. Lembu tendang kaki belakang. Tak tahu kot lembu sungai petani tendang kaki depan. Kami kot lembu belah kami, lembu tendang kaki belakang. Mak atas jangan duk belakang, tapi dia tendang. Dia tendang kaki belakang. Orang tendang kaki depan tu tuan. Kalau orang tendang kaki belakang, siapa lembu lah. Panggil orang sebelah dia kata, "Eh, hangpa tak tak, tak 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 ikat kaki." Tak Tak apa, tak apa lembu ni tak tendang kaki depan, dia tendang kaki belakang. Tarik kaki belakang sebelah dah. Ni hak dua atas tarik. Tarik dua dia. Meleh tuan-tuan. Ni dia ikat sampai dua tang ni, dua tarik pi ikat pula. Buh bantai jijok. Oi sakit oh tuan-tuan. Sakit. Bila dia sakit, dia kata kat kita bodoh. Tengok lembu. Dia kan dia kata elok kita. Dia kata bodoh. Dia kata kita. Lembu. Tentu tuan Nabi Ismail kata, ayah guna pisau yang tajam. Guna pisau yang tajam. Memang digalakkan kita guna pisau tuan, -tuan tajam. Dan pisau kita tak boleh kita asah depan dia. Tak boleh. Asah-asah kot belakang. Asah kot belakang. Jangan duk asah duk kilat. Depan lembu, lembu tu tengok mata putih. Ha, ya, tuan -tuan. Dia kata ni nak bunuh aku kan ni. Kita semelih lembu tadi ni guna pisau yang tajam. Supaya cepat mati. Nabi kata, Iza zabahtum fa ahsinu zibha. Bila nak semelih, semelih dalam keadaan cepat mati. Elok bagi cepat mati. Tapi, segerintir kita ni tuan-tuan bila kita sembelih lembu depa tolong tak depa duduk depan dia panggil pemantau waktu orang sembelih dia pemantau kita sembelih lembu tu dia duduk depan buat kerja apa pula? dia duduk depan waktu kita sembelih satgi dia kata ha sikit lagi sikit lagi sikit lagi lah ni nak bagi putih orang ke putih kepala saya kalau orang kata lagu tu saya geram jahanam pisau kita kita duk tonyoh-tonyoh dia duk depan ah ha, sikit, sikit lagi sikit lagi Dah ni putih orang kau, putih kepala ni orang, orang Kalau nak putih kepala tak usah guna pisau. Guna hak mesin pokok oh. Peruk putih. No. Semelih mesti dia akan kata, sikit lagi, sikit lagi, sikit lagi. Kita ni tonyoh ni habis riang tuan-tuan ni tonyoh ke bawah, tonyoh atas, tonyoh bawah, tonyoh atas, tonyoh bawah, tonyoh atas. Dak sikit lagi. Jahanam mata pisau. Dah pisau mahal. Pisau semelih ni tuan-tuan. Mahal seratus lebih. Dia bukan macam pisau kedai seringgit sembilan. Maklum. Dia pada suruh sikit lagi, sikit lagi. Nabi Ibrahim, dia semelih anak dia tentang jalan pisau. Pisau tak makan. Pisau tak makan. Nabi Ismail kata, ayah buat guna pisau tak makan. Nabi Ibrahim kata, dah. Pisau ni tajam. Pisau ni tentang diletakkan di batu. Batu dipecah. Tajam. Tapi tak makan. Sebab tu kalau kita mengaji tauhid, ilmu adab ni tuan-tuan, walaupun pisau tu sifat dia, adat dia melukakan. Tapi dengan izin Allah, kalau Allah Taala ta ta tak izin tuan-tuan tak luka. Api sifat dia membakar. Adab dia membakar. Tapi kalau Allah Taala tak ta izin tuan-tuan dia tak akan membakar. Nabi Ibrahim alaihissalam duduk dalam api. Allah kata, "Qul nar" Qulna ya naru kuni barda wa salaman ala Ibrahim. Selamat Nabi Allah Ibrahim alaihi salam. Semelih kali kedua. Pisau ni jalan tuan-tuan. Pisau ni jalan. Malaikat yang menyaksikan peristiwa ni tuan-tuan. Sebut Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar kagumnya mereka dengan Nabi Allah Ibrahim yang dilantik sebagai Qalil. Patutlah Allah Ta'ala lantik Nabi Ibrahim ini Qalil. Sebab apa? Atas dasar kasih sayangnya kepada Allah. Allah lantik dia jadi kekasih tuan-tuan. Walaupun dia ada anak isteri, dia sanggup korbankan anak isteri dia semata-mata kerana kekasih dia iaitu Allah. Jibril kata Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ismail pun jawab la ilaha illallah wallahu akbar sedak nabi Allah Ibrahim alaihi salam anak dia tak mati tuan maka kata nabi Allah Ibrahim Allahu akbar walillahil hamd tuan tuan pasal apa tak mati Allah tukar nabi Allah Ismail kepada kibas mai mana kibas ni ibah ni diambil daripada korban anak nabi Allah Adam AS, dikembalikan kepada nabi Allah Ibrahim dan juga Ismail alaihisalam Nabi Ibrahim nabi Ismail kata ayah antara kita dua siapa yang paling peburah siapa yang paling dermawan antara kita dua Nabi Ibrahim kata aku lebih dermawan Ismail kata dak saya lebih dermawan daripada ayah sebab ayah mempunyai ramai anak. Tetapi saya mempunyai satu nyawa. Satu nyawa. Nyawa yang saya ada, saya boleh korbankan. Saya lebih pemurah. Lalu Allah Ta'ala kata, Ibrahim, Ismail, aku lebih pemurah. Sebab aku gantikan Ismail itu dengan kibas yang aku ambil daripada syurga. Jadi tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini pengorbanan yang cukup besar tuan-tuan yang barangkali kita tak boleh buat. Bukan kata nak korbankan diri kita. Bahkan nak korbankan harta kita. Allah Ta'ala tak tuntut kita ni tuan-tuan supaya korbankan anak kita semelih dah. Allah tuntut kita supaya kita korbankan harta kita. Korban harta. Tujuh ratus. Tujuh ratus. dia kata mahal. Mahal. Tujuh ratus ni tuan-tuan kalau bahagi tiga ratus enam puluh. Sari ni tuan-tuan. Dua -tuan, ringgit ni kot. Sari dua ringgit. Kokok John sari dua kotak. Tak kata mahal pun tuan-tuan. Ha, ha, nak. Tak apa. Nak buat korban dia kata tak boleh. Dia kata mahal. Jadi tuan-tuan yang -tuan, dimuliakan Allah turun ayat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam Bila turun ayat masalalladheena yunfiquna amwalahum fi sabilillah kama salihhat habatin anbatat sab'atanabila fi kulli thumulatin mi'atu habbah Turun ayat perumpamaan orang yang bersedekah orang yang berinfak gandaan dia 700 Nabi kata ya rab zid ummati Ya Allah tambahkan lagi ganjaran kepada umat. Maka turun pula ayat. Wa may yuqridullaha qardan hasana. Siapa-siapa yang memberi pinjaman kepada Allah dengan satu-satu pinjaman, Allah akan gantikan pinjaman tersebut dengan gandaan. Yudha'ifu lahu adha'afan kathirah. Dengan gandaan yang banyak. Nabi kata, Rab zid ummati. Ya Allah gandakan lagi, tambahkan lagi untuk umatku. Allah Ta'ala sebut, Inna ma yuwafas sabiru da ajrahum hisab. Ganjaran bagi orang yang sabar untuk melakukan kebaikan. Ganjaran mereka bi hisab. Tak ada limit. Straight Allah Ta'ala bagi. Sebab itu tuan-tuan, kita bukan sahaja buat korban daripada duit kupang kita. Kita buat korban dengan diri kita diri kita. Korbankan diri kita. Mai buat ibadat, mai semayang, mai mengaji tempat kebajikan. Korbankan diri, korbankan masa. Diri kita ni tuan-tuan atas kita. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falah. Allah kata bila hampa buat baik, baik tu berbalik kepada diri hampa. Wa in asatum falah. Tapi kalau hampa buat tak baik, tak baik itu, kembali pada diri empah. Kalau dosa, balik diri empah. Orang lain tak untung, orang lain tak rugi. Kita untung, kita rugi. Apa yang kita buat, tuan-tuan? Tak rugi, tuan-tuan. Setengah orang dia kata, empi pun bukan dapat apa pun. Tak dapat tak dapat apa tuan-tuan, melainkan akan ada dosa dan juga pahala. Ada tiga golongan ya tuan-tuan, yang Nabi kata kat kita tuan-tuan, tak ada apa mereka ni. Tiga golongan. Rafa'ul qalam ala salasah. Diangkat pena bagi tiga golongan. Tak ada apa. Yang pertama, as hatta yahtalim. Tak ada apa ni budak-budak. Budak-budak tak dosa tu kan. Dia main masjid, main lari acidigan. Dia tak dosa. Hingat ni masjid, tak dosa. Yang kata budak ni. Yang dosa tu dia. Tok siak hadut ligan tu. Jumaat tuan-tuan, Tok Khotik baca khutbah, Tok siak hadut ligan. Budak-budak, dia, dia main ciri kan? Budak-budak. Itu sifat dia. Sifat budak-budak lagu tu. Kita dulu budak-budak pun panggil lagu tu juga. Kan? Main pisang kita nak marah kat budak-budak. Dulu kita pun budak. Dia tak dosa budak-budak. Tak sembahyang. Tak dosa, yang dosa siapa dia? Wali dia. Mak ayah dia. Pasal tak suruh dia sembahyang. Dia tak dosa budak-budak. Dia curi buah jambu. Maklum, curi buah jambu. Kita makah dia ambil loan. Rugi eh. kita eh. Budak-budak. Bukan ada pasport. Suruh makan, makan. Budak-budak ni kena suruh. Suruh berhenti. Kalau larang, hak tu dia buat. Dia ada Lari lagi. Kuat, kuat. Berhenti. Kalau kata, hampa jangan lari. Tobat dia lari. Lari. Tegar. Nombor dua, Nabi kata, Al-Majnun hatta yaqil. Orang gila. Orang gila kan dapat apa? Main masjid tak boleh apa tuan-tuan. Dia main masjid. Dia gila. Tak boleh apa. Kita hak marah dia. Arab badui tuan-tuan. Masuk masjid Nabi SAW kencing. Umar marah dia. Nabi kata ke Umar, jangan marah dia. Biar dia kencing. Jangan marah. Biar dia kencing. Bila umak marah dia, dia takut tuan-tuan, meramu yang kencing Nabi kata, ha marah, ha basuh. Kalau tak marah dia, dia kencing setempat. Bila marah dia, dia takut tuan-tuan, pi, ha basuh. Orang gila tak salah. Pergi dia, dia gila. Di masjid saya, orang gila. Mais mayang asyak. Penat juga orang gila mais mayang ni. Waktu semayang, okey. Tengah-tengah semayang tu gila. Dia kutip biji tasbih depan ni. Dia buh di kepala orang maya suah tamah. Satu, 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 satu. Dia gila. Dan satu orang patlong tu tuan-tuan. Dia di ujung kali patlong tu. Patlong tu jenis kepala dia. Botak tengah ni. Dia buka lebay patlong tu, dia upat. Allah sedap. Boleh ke dia? Lepas dia upak pada Pak Long tu, dia talak tu imam pula. Dia talak tu imam. Dia duk pembetul khiblat tu imam. Tu imam tu cerita, cerita kat saya. Dia kata waktu dia duk pembetul dia kata, saya atik syam cam tak ada orang kata getak. ni. Orang gila main pembetul khiblat ni. Bukan malih fatwa ni tuan-tuan. Orang gila. Kalau malih fatwa ni hingga lagi. Ni orang gila pembetul khiblat ni. Dia kata ni khiblat tak betul apa semua dalam duk perbetul kiblat dia dia kata orang gila tu kata ah aku ayak mayang tak bi bila orang gila tu turun pi ambil ayak semayang tu imam kata saya pedekah bagi habis cepat-cepat takut dia naik pula dia bukan dapat apa tuan ni pasal gila nabi kata angkat pina yang ketiga orang lena orang lena ni kalau tak semayang tak dosa lena buat lagu mana tak jaga jadi tuan-tuan kita pilih tengok. Kalau dia kata bukan lebih mengaji pun bukan dapat apa, hang gila aku tu tu. Nak kata budak-budak pun janggut dah Tu, gila Mesti akan dapat. Kalau mai duk saja pun tak apa, mai duk saja mai mengaji duk saja terlena tak apa. Dia boleh dapat pahala. Sebab tu Nabi kata tuan-tuan kat kita, manusia ni tuan-tuan dia berbahagia selagi dia buat apa, -apa benar. Yang pertama dia boleh jadi orang alim. Yang nombor dua, dia boleh jadi orang muta'aliman. Orang main mengaji. Orang main mengaji. Ni orang yang cukup baik ni. Dia boleh jadi orang alim, paling baik. Tak boleh jadi orang alim, jadi orang nombor dua. Muta'aliman. Muta'aliman ni, orang main mengaji. Orang main mengaji. Ni bawa kitab. Ha' tak bawa kitab, tak baik ke? Baik juga. Nabi kata jadi nombor tiga. Turun bawah sikit. Dia panggil mustami'an. Mustami'an. Nombor tiga. Lepas mustami'an, Nabi kata jadi orang nombor empat. Tak boleh jadi mustami'an. Nombor empat. Apa dia nombor empat? Muhaipan. Tak main mengaji. Tapi hantar bini mai. Dia tak mai. Dia hantar bini dia. Mok hampi. mana? Dia kena kena teo kan? Laki pergi kena teo, bini main mengaji. Elok hampi Aisyah tentang. Bini miskon, laki main bini. Boleh tak? Boleh. Nombor empat dapatlah. Pokah kena TO, ke ketum ke? Ah, kena pilah sikit-sikit. Pun elok juga nombor 4 lagi tuan-tuan. Apa dia? Mei hantar juga wakil Mei mengaji. Tapi Nabi kata jangan jadi nombor lima. Ha nombor lima ni bukan tak ada apa. Apa pun tak ada. Semua mengajar tak betul dia seorang yang cerdik, ha mumpus ya tuan-tuan. Ini nombor 5. Ini tentang yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Selagi kita hidup atas dunia ni, kita korbanlah apa pun. Kita takkan disia-siakan oleh Allah. Takkan sia. Allah akan bagi kepada kita apa yang kita buat. Apa yang kita usaha, kita akan dapat. Tak ada satu benda yang berbentuk sia-sia. Rabbana -sia. ma khalaqta <tuk> hadza <hati> -hat> batila. <tuk> -hat> tak ada satu benda yang Allah Taala ciptakan atas dunia ni tuan-tuan berbentuk sia-sia. Tak ada. Mesti ada sebab. Tak ada sia-sia. Allah yarham Tuk Guru Haji Aziz. Tuk Ada satu orang. Pak Long. Tapi minta ubat kat Tuk gua Haji Bila minta ubat Tuk gua Haji Aziz. gua Guru ni tuan-tuan. Kata ke Pak Long ni. Balik pergi cari daun setui. Hat jatuh sengit tu Daun setui Pak Long. Hat jatuh sengit. Bukan hat jatuh ni tu. Hat jatuh sengit. Makna daun setui. Hat jatuh sengit pun tuan-tuan. Bukan saja-saja sengit tu. Pi Tuk Bomo suruh jari. Daun setui ni. Hat jatuh sengit. Bukan hajat tu lagu tu, hajat tu sengit. Makna kata hajat tu sengit pun tak sia-sia maklum ni. Orang kalau hajat sengit pun tak sia-sia. Kalau dalam situ hajat sengit pun tak sia-sia. Tiba-tiba kita ni tuan-tuan, sia-sia -tuan, hmm, tak dapat apa dah. Mesti akan ada ganjaran di sisi Allah SWT. Jadi tuan-tuan rasa cukup sekadar tu, tazkirah kita pada malam ni. Nak lajak pun tak boleh sebab dia kata esok nak puasa nak makan sok pula. Tak apa tuan-tuan ni. Esok kalau tak mangkit sok, Jaga-jaga pukul sembilan pagi. Boleh puasa lagi. Sebab puasa sunat ni tuan-tuan. Selagi mana matahari ni. Dia tak apa nama. Um, tak masuk lohok lagi tuan-tuan matahari. Kita boleh niat puasa. Maknanya kalau jaga ke sepuluh niat puasa. Dengan syarat tak makan apa lah. Turun-turun masjid tuan-tuan. Pergi ke depan. Kena roti canai dua biji. Balik-balik abang. -balik, Mohan kita puasa ni no. Ha. Itu kecoh. Tuan-tuan. Jadi kita tak makan apa jaga-jaga ke Bagi pagi kita puasa ada dua orang tuan-tuan puasa hari Arafah. Jadi salah silap saya minta maaf wallahu a'lamu bis wa ilaihi al-marji wal ma' bismillahirrahmanirrahim. rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Allahumma arinal haqqo haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabahu. Ah. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته